Ủa, chơi nó đã chơi chơi. อันนั้นคุยได้แต่บ้านอ่าเนี่ยไอ้ผมอ่าอารีโนอารีโนอืมอันนั้นสลายโนไม่ทิ้งพี่ไปด้านจังเดินตามแต่บัดอันนี้ Bawa benda tangki sah. Tidak ada. Ia menyebabkan kena pot. ไอ้เกือบจะต้องเจอไงจังหวะนั้นคุณคิดได้มึงจะเดินไปคุณคุณอันนั้นสุดไอ้
kan? Oh, hari now, tahun kalau hari now. Hari now. Anu hari now, hari now. Tahun kalau hari now. Kena tahun kalau kita lagi tahun yang tuh. Tetap ban buat ini ya selain yang beda terkamu ini. Selat ya. Senam boxing aja. Nuaron kamu tuh naik ini. Aneh cuma brother bu. Boh tidak pun, boh tidak dia chụp mưa luôn. Apa tu om lot? Hah? Eh, siap. Hui, om ah.